Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini ada perkongsian mesra daripada Cikgu Zeti. Hari ini kita akan belajar pendidikan Islam tahun 5 perkara sirah yang bertajuk Itqan Menambah Berkat. Pelajar-pelajar semua, apakah yang dimaksudkan dengan itqan? Itqan ialah tekun dalam beramal atau melaksanakan sesuatu pekerjaan secara sempurna dan disertai dengan usaha yang bersungguh-sungguh. Apakah pula iktibar daripada tindakan Nabi Muhammad terhadap itqan dalam amalan? Yang pertama, ikhlas beribadat. Yang kedua, banyakkan berzikir. Yang ketiga, hindari perkara sia-sia. Yang keempat, jauhi perkara yang membatalkan ibadat. Yang kelima ialah menjaga pandangan mata. Pelajar-pelajar sekalian, itqan adalah asas kejayaan. Sifat itqan dalam beramal atau melaksanakan sesuatu pekerjaan menjadikan kita fokus, bertanggungjawab dan melakukannya dengan cara yang terbaik. Pelajar-pelajar, itu saja untuk sesi pembelajaran kita pada hari ini. Selamat menuntut ilmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.